Alhamdulillah ala nikmatil islami wal iman wa kafa billahi ni'mah. Bismillahilladzi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-samiul alim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera. Yang dimuliakan pengacara majlis pada malam ini Tuan Haji Ahmad Kambar. Yang berhormat Datuk Peduka Haji Ustaz Musa, Naib Presiden Pak Islam Semisal PAS, yang juga Exco Kanan Negeri Kelantan Darun Nain. Yang berhormat Datuk Seri Muhammad Binjar Jamaluddin, Ahli Parlimen Bukit Gantang, juga Ahli Majlis Kerja PAS Pusat. Rombongan daripada pemimpin-pemimpin Negeri Kelantan, dan yang berbahagia Datin Tuan Sabariah Tuan Izhaq, isteri Menteri Besar Kelantan, yang berhormat Dr. Liu Kin Chiu, Ahli Parlimen Kota Kinabalu. Yang berbahagia Tuan Muhammad Aminuddin bin Halim, Pesuruhjaya PAS Negeri Sabah. Yang berbahagia Tuan Ahmad Tamrin Adijaini, Pengurusi Majlis Pimpinan Negeri Parti Keadilan Rakyat. Yang berusaha dan yang berbahagia Dr. Edwin Musi, Setiausaha DAP Negeri Sabah. Pemimpin-pemimpin masyarakat, penyokong dan pendukung Pakatan Rakyat yang saya hormati sekalian, selaku pengarah program pada kali ini mengucapkan banyak terima kasih di atas sokongan-sokongan yang telah diberikan oleh semua pihak. Tanpa sokongan tuan-tuan sekalian, keberangkalian program pada malam ini tidak dapat dijalankan dengan jayanya. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, program kita pada malam ini ialah makan malam bersama Tuan Guru Datuk Bintara Setia Tuan Haji Abdul Aziz bin Nikmat, yang sepatutnya bersama-sama kita pada malam ini. Tapi seperti mana kita yakini, kita maklum, wa makar wa makar Allah, inna Allah khairul makirin. Kita merancang dan Tuhan merancang, dan sebaik-baik perancangan ialah perancangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana beliau tidak dapat bersama-sama kita pada malam ini, yang diwakilkan kepada yang berhormat Datuk Ustaz Musa. Tuan-tuan, saya tidak berniat untuk bercakap panjang. Apapun objektif utama program kita pada malam ini, seperti yang dinyatakan tadi, ialah mencari dana. Selain daripada itu, juga untuk mendengar isu-isu semasa, dan juga ialah untuk mengukuhkan hubungan silaturahim di antara komponen Pakatan Rakyat yang ada di negara kita ini. Tuan-tuan, sumbangan tuan-tuan insyaAllah akan menepati seperti mana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali hasbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atun habbah wallahu yud'afu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Mana mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan ini yang diimpakkan fi sabilillah bukan saja menjadi sedikit, tapi insyaAllah akan bertambah. Dan kepada rakan-rakan yang non-muslim, berkat sumbangan mereka ini menepati seperti mana pepatah Melayu, berat sama dipikul,
ringan sama dijinjing, gunung sama didaki, lurah sama dituruni. Insyaallah kesepaduan dan kebersamaan dalam menghadapi pilihan raya yang ke-13 ini insyaallah akan membuahkan hasil seperti mana yang kita harapkan semua. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, bersama kita pada malam ini pemimpin-pemimpin yang insyaallah kita mendengar isu-isu masa yang mereka akan lontarkan kepada kita. Dan untuk itu saya tidak berniat untuk bercakap panjang apapun sebelum saya mengakhiri. Sekali lagi saya mewakili rakan-rakan penganjur mengucapkan terima kasih dan menuntut kemaafan kiranya terdapat kekurangan yang kami yakin memang mempunyai kekurangan yang banyak. Dan begitu juga kepada petugas-petugas yang terdiri daripada Dewan Pemuda, Dewan Muslimat dan kepada unit amal yang bekerja keras untuk menjalankan program ini. Mudah-mudahan segala sumbangan, tenaga dan pemikiran akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa setakat dari ini dulu untuk kali ini dan saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.